السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh pegawai tadbir kerana menjemput saya pada malam ini di Masjid Al-Bukhari. Saya mengucapkan sekali lagi terima kasih kerana memberi ruang kepada insan ini untuk bersama dengan tuan-tuan yang saya sayangi sekalian hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah kerana Allah telah memberikan kita peluang ini untuk berbuat baik. Saya selalu bercakap dalam kuliah saya, kita mampu berbuat baik bukan disebabkan kita sihat. Kita mampu berbuat baik bukan disebabkan kita ada ilmu, kita tahu kebaikan itu. Kita mampu berbuat baik bukan sebab kita ada pengetahuan yang banyak. Kita mampu berbuat baik kerana diberikan i'anah, kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu ingat, jika Allah tidak menghendaki kita untuk berbuat kebaikan, kita tidak akan mampu mengangkat dua tangan kita ini untuk melakukan takbiratul ihram. Jika Allah tidak memberikan kita ruang dan peluang, kekuatan dan pertolongan, kita tidak akan mampu untuk melafazkan kalimah Allah pada bibir kita. Kita akan guna bibir kita untuk berkata-kata yang tidak memberi manfaat, sehingga kan kita gunakan bibir kita untuk berkata perkataan yang berdosa, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa perasaan takut. Sehingga kan perasaan takut itu hilang di dalam jiwa kita. Kita lebih takut hilangnya harta, hilangnya duit di dalam akaun saving kita, di dalam bank-bank kita. Kita takut hilangnya pangkat dan kedudukan kita. Tetapi kita tidak pernah merasa takut hilangnya amal saleh kita.
yang kita buat puluhan tahun. Kita tak pernah rasa pun kehilangan amal saleh kita yang telah kita buat puluhan tahun. Sehingga kan besok kita balik menemui Allah Rabbul Izzah. Kita jadi orang yang muflis pada sisi Allah. Saat kita bertemu dengan Allah Rabbul Izzah, kita tanya Allah, ya Allah, mana semayang aku, mana puasa aku, mana umrah aku? Allah kata, tak ada dah. Semua amalan yang kau buat dalam keadaan penat, penuh dengan mujahadah, telah engkau binasakan dengan sebab kemaksiatan yang pernah dibagi tahu oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita buat demikian, maka amal kita akan hangus, kata Nabi, akan musnah, akan habis. Jika itulah yang kita masih lakukan dan laksanakan, kita tidak bolehlah memperolehi yang dikatakan oleh ulama berpenat-penat di dalam dunia, dan kita akan beristirahat di akhirat kelak. Kerana kita telah hilang segala-galanya apabila kita balik menemui Allah Rabbul Izzah. Kenapa perasaan takut ini hilang di dalam hati kita, jiwa kita? Kerana takut yang ada selain perkara itu telah menebal di dalam hati kita. Kita menutupi akan perkara yang patut kita takut sebenarnya dan kita resah. Dalam Al-Quran Allah ingatkan kepada kita, orang mukmin ni apabila diberikan peringatan, dia sebutkan nama Allah, diberikan peringatan atasnya, hati dia rasa gemetar, hati dia rasa takut. Kenapa hati dia rasa takut? Kerana dia percaya yang akhirat itu ada. Dia percaya yang alam barzakh ni ada. Dia percaya sungguh-sungguh dan dia tak ragu bahawa apa yang dia lakukan di dalam dunia ini Allah akan hisap satu-satu. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Allah sebut pada ayat yang lain, summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Tuan-tuan, Allah bagi kita akal, tetapi sayangnya kita guna akal kita selama hidup ini memikirkan hal dunia. Allah bagi kita akal selama hidup puluhan tahun, kita hanya gunakan akal kita sepenuhnya untuk fikirkan kehidupan ini. Tuan-tuan, seorang sahabat satu hari dia diziarahi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan dia kurus, mukanya pucat. Nabi tanya kepada dia, wahai sahabatku, apakah engkau sakit? Dia kata, tak ya Rasulullah. Pasal apa kurus jadi pucat lagu ni? Dia kata kat Nabi, ya Habibana, wahai kekasihku, siang dan malam aku berfikir, dalam dunia ni aku boleh tengok engkau, aku boleh nampak wajah engkau ya Rasulullah. Besok di akhirat, macam mana aku nak boleh tengok engkau lagi, dia kata. Sebab tempat aku tak sama, syurga aku dan syurga engkau tak sama. Engkau di kalangan para nabi dan para rasul, aku cuma insan biasa saja. Ya Rasulullah, bagaimana kelak aku di sana?
kata sahabat ini, jika aku ini tadi masuk neraka Allah, lam araka abadan abada. Kalau aku masuk neraka, ya Rasulullah, aku takkan jumpa engkau selama-lamanya. Tapi kalau aku masuk syurga pun, dia kata, aku tak boleh tengok muka engkau, ya Rasulullah, sebab aku insan biasa. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, orang yang mencintai seseorang, dia akan duduk sama-sama dengan orang yang dia cintai. Dia akan sama-sama dengan orang yang dia kasih. Kalau dalam dunia ini, tuan-tuan, kita sayang pada seseorang kerana Allah dan Rasul, besok sampai di akhirat, kita akan boleh duduk dengan orang yang kita sayang. Jika seorang sahabat pun ada rasa gelisah macam tu, kita tanya diri kita, bila hari, bila bulannya, bila tahunnya kita rasa risau, kita rasa gelisah, kita rasa tak tentu arah, kita fikirkan perkara. Ataupun akal ini tak pernah ada rasa pun, yang kita nak duduk di sana dengan Nabi, yang kita teringin nak duduk dalam syurga, yang kita nak besok sama-sama dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu. Atau tak ada pun terlintah dalam hati kita, yang kita nak akhirah, ataupun tak ada langsung di dalam benak fikiran kita, yang kita sangat-sangat merindui Rasulina sallallahu alaihi wasallam. Jika ini yang berlaku dalam hidup kita, tuan-tuan, kita adalah dalam kelompok dan golongan orang yang dirugikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang saya nak katakan, amal kita tak mampu untuk melepasi mizan. Amal kita tidak akan mampu untuk meniti titian sirat. Amal kita tidak akan mampu untuk kita keluar daripada neraka Allah. Kenapa saya katakan demikian? Kerana Nabi sebut dalam satu hadis, tidak akan bergeser dua kaki anak Adam di padang mahsyar selagi mana dia tidak selesai ditanya oleh Allah dalam 4 perkara. Pertama, hal umurnya. Jika Allah tanya saya dan Allah tanya tuan-tuan, agak-agak kita boleh jawab tak dengan baik? Masa muda kita, apa yang kita buat? Umur kita daripada umur 15 tahun, di mana kita habiskan umur kita? Boleh tak kita jawab dalam yang baik? Tak ada sangkut-sangkut langsung. Sehinggalah selesai pertanyaan bab umur, sehinggalah umur kita sampai waktu mati. Kedua, Allah tanya kita tentang harta kita. Macam mana hang dapat harta ni? Dah ada harta, dekat mana hang gunakan harta ni? Kalau saya fikir dan tuan-tuan fikir, apa yang ada pada kita daripada umur akil baligh kita, agak-agak boleh tak kita selamat daripada persoalan ini apabila Allah tanya, reta yang ada dekat hang ni, hang boleh lagu mana? Hang dapat lagu mana? Kemudian di mana yang hang belanjakan harta itu? Jika tuan-tuan kita yakin kita tidak akan
dipersoal, tidak ada satu sen pun daripada harta kita itu yang menyebabkan kita boleh dilempar oleh Allah ke dalam neraka, kita boleh senyum. Ketiga, ditanya tentang sihat kita dan masa lapang kita. Masa kita sihat, kita buat apa? Hang ingat aku tak? Masa hang kaya, hang ingat aku tak? Masa hang senang, hang ingat aku tak? Masa hang lapang, hati hang tenang, hang ingat aku tak? Ataupun hang cari aku, hang mau ke aku, hang mai dekat ke aku bila hang ada masalah. Bila hang sakit, hang mai dekat aku. Bila hang ada masalah, hang mai ke aku. Bila hang susah, hang mai ke aku mengaduhai. Kita mengadu dengan Allah, ya Allah, aku susah, duit tak ada, rezeki aku sempit, ya Allah, aku sakit, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah sebut dekat kita, Allah sebut dekat kita tentang sifat orang yang mensyirikkan Allah. Apa kata Allah saat kita ni susah, kena malapetaka, kena bala, kita mai cari Allah. Tatkala kita mula senang, kita sihat, kita lapang, kita tak ada masalah apa-apa, kita tak mau pun mengadu dengan dia. Kita tak mau pun duduk dengan Allah. Kita tak mau pun sebut nama Allah. Dalam hidup kita, jika kita ditanya tentang lisan kita, maka lisan kita ini lebih banyak menyebut akan makhluk daripada menyebut akan Khalik. Mulut kita banyak cerita pasal makhluk ni. Mulut kita jika ditimbang sikit sangat cerita pasal Khalik, iaitu cerita pasal Allah. Mulut kita ni sikit sangat cerita pasal Allah. Kita duk menggunakan mulut kita ni untuk makhluk. Tuan-tuan, jika kita boleh jadi hamba yang baik, kita berjaya. Tetapi jika mana kita masih berada dalam kelompok yang sama, zon yang sama, tempat yang sama, kita akan gagal. Umur ni modal, sihat ni modal, masa lapang ni modal. Jika kita tidak gunakan modal ini, kita masuk dalam golongan orang yang rugi. Yang keempat yang akan ditanya oleh Allah adalah ilmu kita. Kita setiap hari kita mengaji, kita banyak tahu. Kita tahu itu, kita tahu ini, semua benda kita tahu. Allah akan tanya kita, apa yang tahu ni hang buat tak? Apa yang hang tahu semua ni, ilmu yang ada pada hampa ni, hampa buat tak? Kita tahu, kalau buat ni, dapat ni, kalau buat ni, dapat ni, pasal apa kita tak buat? Kita tahu, Nabi buat semayang sunat, rawatib, ba'diyah maghrib, pasal apa kita tak buat? Pasal apa kita duduk saja, kita masih nak rehat? Tuan-tuan, dunia ni dah tak lama. Gempa sana, gempa sini, terbakar sana, terbakar sini. Kenapa benda ni jadi, tuan-tuan? Allah ini terlalu sayang dekat kita. Allah tak terus musnahkan dunia ini. Allah sayang dekat kita supaya kita ini ada persediaan untuk menghadapi akan zaman akhir ini. Sebab itu Nabi bagi tahu dekat kita, orang bijak ni bukan orang yang bertimbun ilmunya, kitabnya.
Nabi kata orang bijak, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang bijak, Nabi kata, dia sentiasa lawan hawa nafsu dia. Nafsu kita ni tak mau balik tuan-tuan jumpa Allah. Nafsu kita ni degil. Ini Allah sebut dalam Al-Quran, nafsu amarah ni nafsu jahat. Nafsu tak mau dengan Tuhan. Padahal apa yang kita ada semua Allah bagi. Kita ada umur, kita boleh hidup sampailah Allah bagi tuan-tuan. Pernah tak kita tanya pasal apa Allah hidupkan aku lagi hari ini? Kawan-kawan aku mati dah. Mak aku mati dah. Pak aku mati dah. Kakak aku mati dah. Kawan-kawan sekelas kita ramai dah mati dah tuan-tuan. Ramai dah dahulu daripada kita. Kenapa Allah masih hidupkan aku lagi? Kenapa Allah tak panggil aku balik lagi? Tuan-tuan, sebenarnya Allah sayang kita. Allah masih lagi bagi peluang dekat. Allah tahu kita siapa. Kita boleh tipu semua orang dalam dunia ni dengan pakaian kita, dengan rupa kita. Hakikatnya yang tahu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kenal kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ni baik ke jahat, kita boleh tipu orang, tapi kita takkan boleh tipu Allah. Allah kenal kita siapa. Kita yang masih lagi malas nak buat ibadat, hatta kita nak puji Allah pun kita tak mampu tuan-tuan. Kita nak sebut Alhamdulillah pun tak mampu. Kita nak bangun malam pun tak mampu. Walaupun Allah tiap-tiap minggu ingatkan kita apa yang diwariskan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap minggu Allah peringatkan kita. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم. Allah ingatkan kita, bangunlah daripada tempat tidur kita, bangkitlah. Allah kata, bangkit buat apa? Marilah jumpa aku. Bangkitlah, marilah datang dekat aku. Bangkitlah, marilah mengadu hai kat aku. Bangkitlah, Allah kata. Yad'una rabbahum. Mai mengadu hal kat aku. Beritahu kat aku semua apa yang hang lalu dalam hidup hang hari ni. Apa yang hang tak mampu nak tinggal lagi. Kata ke orang tak mampu tinggal lagi. Maki orang tak mampu tinggal lagi. Kata ke orang ni bodoh. Kata ke orang ni miskin. Kata ke orang ni aku tak mampu tinggal lagi. Hina orang. Masa kita bodoh dulu, kita tak tahu pun nak bodohkan orang. Masa kita tak ada duit dulu, kita tak tahu pun nak rasa kata orang tu miskin, orang tu hina. Bila Allah bagi kat kita sikit saja ilmu, kita mula rasa kita pandai, kita mula nak bodohkan orang. Allah baru bagi kat kita sikit saja ilmu, kita berasa kita tahu, dan kita mula nak cari salah orang, kawan ni salah, kawan ni salah, kawan ni salah. Allah tak ajar kita, Nabi tak ajar kita lagu tu. Tuan-tuan, apa yang kita buat selama ni dalam hidup, saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Agak-agak Nabi suka tak? Agak-agak Nabi setuju tak apa yang kita buat? Agak-agak Nabi redha tak apa yang kita buat?
Agak-agak Nabi sayang tak kita dengan apa yang kita buat. Sebab itu tuan-tuan, jika kita mau jadi hamba Allah yang baik, Nabi sayang kita, Allah sayang kita, cari beberapa perkara dalam hidup ni. Pertama, dapatkan balik sifat takut pada Allah. Dapatkan sifat khauf. Sifat ni lama hilang dalam hati kita. Sifat ni lama dah tak ada dalam hati kita. Lalu kita tanya, saya nak takut macam mana? Ulama bagi tahu kita, takutlah saat kita bertemu dengan Allah, Allah terima kita tak? Bangkitkan perasaan takut dengan Allah. Besok kalau aku jumpa Allah, balik pada Allah, Allah mau tak terima aku ni? Bahawa Allah kata dalam Quran aku tu, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah mau tak terima aku? Hati kita sentiasa ada rasa takut dengan Allah. Ya Allah, mau tak Engkau terima aku, Ya Allah, besok waktu aku bertemu dengan Engkau? Mau tak Engkau terima aku, Ya Allah, Engkau sambut aku, Ya Allah, seperti mana yang Allah bagi tahu dalam Quran? Malaikat sambut kita, malaikat tunggu kita, seperti mana yang disebut dalam tafsir Qurtubi tentang ayat innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah ila akhir ayah. Maka ulama tafsir bagi tahu kat kita, malaikat ni tunggu kita, bagi khabar gembira kepada kita. Ada yang mengatakan saat kita sakaratul maut, malaikat bagi tahu dekat kita, bagi salam dekat kita. Malaikat maut mai dalam keadaan rupa yang sangat cantik, tuan-tuan. Pakaiannya putih, sabannya putih, wajahnya dalam keadaan yang elok. Yang tu yang akan ambil roh kita. Sebelum dia ambil roh kita, malaikat maut dia minta izin dulu, boleh tak saya nak cabut roh tuan daripada jasad, daripada tubuh ini. Tapi kalau kita masih tak mau berhenti daripada buat jahat, sombong tak mau buang, kita rasa akulah paling pandai, akulah paling kaya, akulah paling hebat, maka kita dalam kemurkaan Allah. Pada waktu itu malaikat maut akan datang jumpa kita. Kakinya berada 7 petala bumi dan kepalanya berada pada 7 petala langit, dan rupanya tidak ada siapa yang mampu melihatnya. Saat itu kita dalam ketakutan. Tuan-tuan, masa duduk dalam takut tu agak boleh ingat Tuhan. Masa duduk dalam takut ni tadi, boleh tak kita sebut Allah, Allah, Allah. Masa kita hidup, Allah sungguh bangkit tengah malam, kita tak mau. Allah kata, yad'una rabbahum, mintalah dengan Allah, hal keadaan kita takut dengan Allah. Wa tama'an, kita tamak dengan rahmat Allah. Kita jangan sombong dengan Allah, karena kita tak mampu lawan Allah.
Kita jangan berpaling daripada Allah karena kita tak mampu menentang Allah. Kita jangan kita rasa kita boleh buat tanpa Allah karena kita tak mampu berdiri pun jika tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, minta kembali sifat takut yang telah hilang dalam hati kita. Jika selama ini yang kita takut hilang dunia, hilang itu dan hilang ini, maka kita minta dengan Allah, ya Allah, boleh tak kau kembalikan semula kepada aku akan takut di dalam hatiku tatkala aku kehilangan engkau. Ya Allah, boleh tak kau bagi balik perasaan takut yang hilang di dalam jiwa dan rohku, yang mana aku takut kehilangan engkau, ya Allah. Aku takut kehilangan kekasih engkau, Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, dalam satu hadis Nabi kata, man ghathana, siapa yang kuat mohong, siapa yang tak boleh tinggal mohong, siapa yang masih amal lagi sifat membohong, Nabi kata falaisa minna, bukan daripada umatku. Nabi kata, tuan-tuan, kita banyak bohong tuan-tuan, kita banyak tipu orang, kita banyak tipu orang di sekeliling kita. Kita tipu isteri kita, kita tipu anak kita, kita tipu cucu kita, kita tipu kawan-kawan kita. Nabi sebut dekat kita, man ghathana, siapa yang kuat mohong, siapa yang tak boleh tinggal mohong, Nabi kata falaisa minna, Nabi kata dia bukan di kalangan umatku. Tuan-tuan, bulan ni nak masuk bulan Maulid dah. Masuk bulan Maulid dah tuan-tuan. Tiap-tiap tahun kita sambut Maulid Nabi. Apa yang kita dapat daripada kita sambut Maulid Nabi? Tiap-tiap tahun kita sambut Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita dapat daripada apa yang kita sambut? Kalau sekadar ilmu, sekadar riwayat, dia tidak memberi faedah kepada kita. Tuan-tuan, apa yang saya nak kata, jangan kita jadi orang rugi macam Allah sebut dalam Quran. Allah kata, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Hampa sibuk dengan hidup dalam dunia ni, hampa duk pulun cari duit, cari reta, cari dunia, sampai hampa lupa kat aku. Hampa lupa yang jadikan dunia ni aku. Hampa lupa yang bagi reta kat hampa ni aku. Dulu hampa mai keluar daripada rahim ni, hampa miskin. Satu sen hampa tak ada. Surat benang pun hampa tak lalu nak beli. Aku gerakkan orang yang di sekeliling hampa, tolong sedekahkan, tolong bagi tu, tolong bagi ni. Tapi kita lupa dengan Allah. Kita tinggalkan Allah dalam hidup ni. Kita nak semayang ba'diyah dan qabliyah ni pun tak mampu tuan-tuan. Kita nak masuk syurga mana? Umur kita semakin tua. Saya bercakap tentang diri saya. Saya nak masuk 60 tuan-tuan, tapi saya tak berjaya lagi nak penuhkan rawatib qabliyah ba'diyah. Saya tak boleh bangga dengan diri saya, dan saya tak boleh harap yang saya boleh masuk syurga Allah. Saya tak boleh bangkit lagi tuan-tuan, umur nak masuk 60, setiap malam kita bangkit, kita mengadu dengan Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuan-tuan, apa yang berlaku kepada Sufyan Ats-Tsauri? Setiap malam dia teriak tuan-tuan 2/3 malam. Lalu muridnya bertanya kepada gurunya, wahai guruku,
Kenapa engkau menangis setiap malam? Engkau guru besar, engkau ulama dan engkau ahli sufi. Dosa engkau tentu sikit, tentu tak ada dah. Tiap-tiap malam engkau minta ampun. Apa kata Sufyan Ats-Tsauri? Sufyan Ats-Tsauri kata, aku risaukan tatkala sakaratul maut, Allah cabut iman aku, dia kata. Aku teriak ni sebab aku takut sangat waktu aku nak jumpa Allah besok, waktu aku nak mati besok, iman aku tak ada. Aku tak boleh sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya tanya dari saya, tuan-tuan tanya dari tuan-tuan. Bila kita ada rasa takut macam Sufyan Ats-Tsauri, bila kita ada resah gelisah macam Sufyan Ats-Tsauri itu, kalau tak ada tuan-tuan, kita tak tahu akhir hidup kita macam mana. Yang kedua, tuan-tuan, kita kena lawan nafsu kita yang tak mau balik dengan Allah Ta'ala. Ni orang bijak, ini orang baik. Nabi kata, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Allah sebut dalam Al-Quran, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang yang takut dengan Allah, dia tahan diri dia daripada keinginan nafsu yang terlalu jahat. Nafsu ni tak bagi kita balik tempat asal kita. Mana tempat asal kita, tuan-tuan? Syurga. Ni tempat asal kita. Tuan-tuan, tok kita sedang tunggu kita. Siapa tok kita? Nabi Adam, Siti Hawa. Dia duk tunggu kita. Mana keturunan aku ni, anak balik jumpa aku ni. Dia duk tunggu kita ni. Dia duk perhati tunggu depa ni balik dah ni. Tuan-tuan, kalau kita tak boleh masuk syurga, kita tak boleh jumpa tok kita. Kalau kita tak boleh masuk syurga, kita tak boleh jumpa orang yang kita sayang. Siapa insan yang kita sayang? Nabi kita, tuan-tuan, Nabi Muhammad. Ada satu orang sahabat, selepas wafat Nabi, dia pindah jauh dari Madinah. Dia minta apa, tuan-tuan? Dia minta buta. Lama lepas tu, sahabat yang lain bertemu dengan dia. Jumpa-jumpa tengok mata buta, tuan-tuan. Kawan ni tanya, hang sakit ke? Kalau kita lah ni tanya, wak hang buta, kencing manis ke? Kencing manis tinggi ke? Duk jadi buta ni. Sahabat ni bagi tahu, dia kata, aku tak sakit pun. Aku minta dengan Allah, aku mau buta. Sahabat tanya, pasal apa hang mau buta? Dia kata apa? Selepas kewafatan Nabi, tidak ada satu nikmat lagi yang aku dapat pandang melainkan wajah Rasulullah. Wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata dia, aku minta dengan Allah, ya Allah, aku tak mau kotorkan mata aku ini daripada melihat perkara yang paling nikmat di dalam hidup aku. Lalu aku minta dengan Allah agar Allah butakan mata aku
agar mata aku tidak dikotori oleh pandangan yang selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang bila saya baca cerita sejarah itu, tuan-tuan, saya tengok diri saya. Saya cakap dengan diri saya rasa saya tak boleh dapat kot tengok muka Nabi. Sebab kita telah kotorkan pandangan kita dan kita tak layak untuk dapat melihat wajah yang agung itu. Benar, sampailah kita tak dapat tengok wajah yang agung itu. Sampailah Allah tak bagi kita pandang wajah yang agung itu. Sampailah Allah tak benarkan kita menatap wajah yang agung itu, yaitu wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun umur kita hampir mencecah 60 tahun. Tuan-tuan, kalau kita mau Allah jadikan kita orang yang baik, maka hendaklah kita suburkan pengenalan hati kita terhadap Tuhan kita. Makin kita banyak umur, makin kita kenal Tuhan kita. Makin kita banyak umur, bertambah umur, makin kita kenal Allah. Pasal apa nak bagi kenal Allah? Supaya kita sayang Allah. Pasal apa nak bagi kenal Allah? Supaya kita makin malu dengan Dia. Ya Allah, Engkau bagi aku umur, bagi aku harta, bagi aku itu, bagi aku ini. Aku tak mampu nak balas kebaikan Engkau atas aku, ya Allah. Tuan-tuan, apa yang Allah bagi kat kita ni banyak sangat. Kita tak mampu balas, tuan-tuan. Kita tak mampu balas kebaikan Allah. Allah ni terlalu baik dekat kita. Kita buat jahat, Allah buka ruang pada kita. Kalau dosa hang ni sebanyak seluas lautan, setinggi gunung, mailah jumpa aku, mengadu hai dengan aku, bagi tahu apa salah hang pada aku. Apa kata Allah dalam hadis qudsi, la ubali, aku tak peduli. Kita jadi malu dengan Allah. Tuan-tuan, kita boleh makan lagi hari ini, tapi apa kita buat nak balas kebaikan Allah? Kita nak berhenti kata orang pun tak mampu lagi. Umur 60 dah, tuan-tuan. Kita nak berhenti tengok salah orang, aib orang, buruk orang, tak mampu tinggal lagi. Umur 60 dah, tuan-tuan. Kita tak mampu duk selidik lagi apa salah orang, suka lagi duk dengar, duk baca akan kesalahan orang lain. Kalau umur dah hampir kepada 60, tak boleh tinggal lagi benda-benda macam ni. Kita balik esok, kita nak bawa apa? Kita balik besok, kita nak bawa apa? Kita balik esok, kita nak tunjuk kat Tuhan pada dia, tuan-tuan. Dan nak tunjuk apa? Saya semayang, Ustaz. Betul kita semayang. Pernah tak kita tanya, kita rasa takut dalam hati kita, Allah terima tak semayang aku? Allah terima tak semayang aku ni? Pasal apa? Sebab Allah sebut lagu tu dalam Quran, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Semakin kita semayang, kita makin jadi orang baik. 60 tahun dah semayang, pasal apa aku tak boleh berhenti buat maksiat? Allah bagi tahu orang yang semakin semayang, maksiat dia makin kurang, jahat dia makin kurang.
Pasal apa jahat aku tak mau kurang? Maksiat aku tak mau kurang? Allah tak terima ke semayang aku? Pernah tak ada perasaan takut itu dalam hati kita? Tuan-tuan, jika kita ni Allah maukan kita jadi hamba yang baik, hamba yang Allah sayang, tatkala itu tuan-tuan, Allah akan buka mata hati kita cerah melihat sifat-sifat yang tercela di dalam diri kita. Satu hari Rasulullah bagi tahu kat sahabat, hadis riwayat Ibnu Majah, apa kata Nabi, ayyun nas afdal, mana manusia yang lebih baik? Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, kullu mahmumul qalb suduqul lisan. Orang yang ada hati mahmum, Nabi kata, dan lisan dia baik, lisan dia benar. Sahabat tanya dengan Nabi, ya Rasulullah, kalau lisan yang benar ni kami tahu, tapi kalau hati yang mahmum ni apa ya Rasulullah? Lalu Rasulullah jelaskan kepada sahabat. Rasulullah kata apa? Orang yang mempunyai hati yang mahmum, kata Rasulullah, yaitu dia yang bertakwa. Nabi kata, dia yang takutkan Allah, ini hati yang mahmum. Yang kedua, Nabi kata hati dia bersih. Hati dia ni bersih, tuan-tuan. Hati dia tak kotor. Hati dia ni sentiasa terang. Cinta dia pada Allah ni terlalu kuat. Kita ni sebenarnya kita sayang Allah, kita sayang Nabi, tapi sebab sayang kita pada dunia, pada makhluk, pada selain Allah, dah tutup sayang. Sebab itu kita tak rasa sayang tu. Macam kita semayang, tuan-tuan, kita tahu kita semayang ni kita sedang menghadap hadrah Allah, tapi kita masih fikir dunia ni. Saya selalu cakap dalam kuliah saya, kalau dalam semayang pun kita tak mampu buang dunia, kita masih ingat dunia, agak-agak masa sakratul maut tu boleh ke ingat dia? Kita dalam semayang ni pun kita tak boleh ingat Allah. Padahal mulut kita sebut nama dia. Setiap gerak kita sebut nama Allah. Rukuk sebut nama dia, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sujud, semua tak lupa dia. Dalam pada mulut kita ni tuan-tuan duk ingat dia, hati kita ni duk ingat dunia, akal kita duk ingat dunia. Jika tatkala kita semayang pun kita masih tak boleh ingat Allah, bolehkah kita ingat Allah waktu kita mati? Yang tu saja yang saya mau saya fikirkan dan tuan-tuan fikirkan. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hati dia bersih, tak ada dosa, tidak ada kejahatan. Tuan-tuan, orang yang sayang Nabi, dia amal sunnah Nabi. Sunnah yang terbesar adalah sunnah kasih sayang. Nabi ni pi mana orang sayang dia? Pasal apa sampailah kita duk sayang Nabi? Nabi tinggal kita lama 1400 tahun. Inilah kesan daripada Nabi sayang kita. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, jika hidup ini kita tahu masih panjang, kita boleh istirahat. Tetapi tidak ada siapa yang tahu bila
berhentinya putaran hidup ini. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, kita ni badan semakin lemah. Kita bukan sihat lagi dah tuan-tuan. Kaki kita longlai, lutut kita tak apa nak kuat dah. Banyak benda yang kita tak mampu nak buat saat umur ini. Ini tanda yang Allah nak panggil kita dah. Allah nak jemput kita dah. Jika masa yang sedikit ini kita tak boleh gunakan sebaik mungkin untuk Allah, kita berada dalam keadaan golongan orang yang dirugikan. Sebab itu tuan-tuan, apa yang saya ingin pesan untuk diri saya kepada seluruh saudara se-Islam saya, pada akhir kuliah ini, kembalilah kepada Allah sementara masa masih diberikan oleh Allah. Bersungguh-sungguhlah untuk bersama Allah selama masih ada peluang Allah berikan kepada kita untuk bersamanya. Berusahalah bersungguh-sungguh untuk tidak lagi meninggalkan Allah Rabbul Izzah, kerana kita telah meninggalkan Dia selama hidup ini puluhan tahun. Kita telah melupakan Rabbul Izzah di dalam hidup ini sekian lama. Maka umur yang masih ada, yang Allah kurniakan kepada kita, yang saya dan tuan-tuan tidak tahu bilakah jarum umur ini akan berhenti daripada berdetik di dalam putaran umur kita. Maka tatkala itu janganlah kita tinggalkan Allah lagi. Kita dah lama tinggalkan Dia, kita dah lama lupakan Dia. Maka masa yang ada yang kita tak tahu banyak mana lagi, mungkin seminggu, mungkin sebulan, mungkin setahun, mungkin 2 tahun. Gunakan masa itu sebaik mungkin untuk kita balik semula kepada Allah. Ilmu yang kita mengaji, yang kita belajar, biar ilmu ini besok menjadi hujah kepada kita dan syafaat. Bukan ilmu ini menjadi laknat kepada kita. Harta yang ada pada kita, biarlah ia menjadi syafaat, bukan ia menjadi laknat. Umur yang ada pada kita, biarlah ia menjadi syafaat, bukan menjadi laknat ke atas kita saat kita besok di yaumil akhirah. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan semua. Pada akhir kalam, saya mohon doa daripada semua orang yang hadir untuk saya, isteri, anak-anak, menantu, cucu saya, sekian adik-beradik, keluarga saya, agar kami dapat jadi orang baik, agar Allah terima kami sebagai hamba-Nya yang baik. Macam mana kami mai dalam dunia, keluar daripada rahim ibu kami, biarlah macam tu besok saya dapat balik menemui Allah Rabbul Izzah. Macam mana kita dilahirkan dalam keadaan yang bersih, tak ada sifat cemburu, tidak ada tamak, tak ada hasad, tak ada sombong. Apa yang mak kita bagi dulu kita terima, kita tak pandai bergaduh dengan orang. Biarlah kita balik jumpa Allah besok, kita dapat bersih macam tu, macam mana kita lahir.
Biar Allah terima kita macam mana Allah hantar kita dalam dunia ni. Biarlah macam tu juga kita dapat balik jumpa Allah. Tuan-tuan tolong doakan saya. Saya bukan orang baik, saya bukan orang pandai, saya bukan orang alim, saya ni orang bodoh ya. Cakap cara orang bodoh. Lepas tu tuan-tuan tak dapat apa pun tuan-tuan nak catat malam ni. Sebab dia keluar daripada mulut orang yang bodoh. Yang kedua, tuan-tuan tolong doakan madrasah kami. Saya ada 3 madrasah. 2 madrasah di Selangor. 1 madrasah yang saya baru terima wakaf daripada hamba Allah di Kuala Terengganu. Baru tak baru tuan-tuan, dah masuk setahun lebih sikit. Yang mana di Kuala Terengganu itu saya menerima wakaf dari hamba Allah seluas 4 ekar poin 1. Alhamdulillah, semua prosesnya berjalan dengan baik. Kami dah pun buat masjid seluas 12,000 square feet, 11 ke 12,000 kaki persegi. Alhamdulillah, dah nak hampir siap dah. Ya. Dan sekarang kami beransur-ansur untuk membina asrama yang seluas 20,000 kaki persegi. Kenapa saya minta tolong tuan-tuan doa? Saya buat sekolah ini, tuan-tuan, orang kata sampai ada satu hamba Allah mai jumpa saya, Ustaz ni gila kan, dia kata. Dia kata pasal apa? Ustaz terima pelajar tapi tak minta yuran, makan, minum, apa semua. Tak minta 1 sen pun. Saya kata itulah saya. Saya buat ni saya nak tolong orang. Pasal apa saya nak tolong orang? Sebab saya selalu cakap dalam kuliah saya, kita masing-masing ada zaman silam kita. Saya ada zaman silam saya. Tuan-tuan ada zaman silam tuan-tuan yang Allah simpan. Tuan-tuan tak tahu siapa saya. Saya pun tak tahu siapa tuan-tuan. Allah simpan elok-elok di dalam peti simpanan amal. Tuan-tuan, saya buat ni, saya harap dengan Allah, semoga apa yang berlaku pada kita zaman muda kita dulu, kita duk buang umur kita duk sia-siakan umur kita tak boleh ambil balik tuan-tuan umur kita dulu. Jadi kesempatan yang ada pada kita buat baik. Jadi apa yang saya buat ini, mudah-mudahan saya dapat tebus semula umur yang saya telah sia-siakan. Saya buat sekolah ni tak lama, baru lagi. Sekolah yang saya buat sendiri 25 tahun dah. Satu lagi sekolah yang saya teruskan daripada tangan almarhum orang tua saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Sekolah itu hampir 41 tahun dah. Itu yang saya teruskan. Dan di Terengganu ini juga saya akan buat sistem yang sama. Saya akan tolong orang. Orang nak mengaji tak kira kaya atau miskin, duduk tempat saya, belajarlah mana yang ada. Sebab kami bukan orang alim. Zaman ini pun zaman pada kurun yang terakhir. Saya cuma nak ajak umat pada jalan balik kepada Allah semula. Kita buanglah ego kita buanglah perangai tak elok dalam hati kita, tak guna pun. Buatkan kita boleh masuk neraka. Allah tak mau bagi kita peluang masuk syurga kalau kita tak mampu buang apa yang ada dalam hati kita. Jadi tuan-tuan, apa yang saya nak nyatakan pagi tadi, wakil daripada Kuala Terengganu bagi tahu kat saya ni jarang tuan-tuan nak bagi tahu pasal sekolah dekat orang. Wakil daripada Kuala Terengganu yang tolong kami ni, yang usahakan semua perkara pembinaan madrasah. Dia yang banyak membantu kami dan juga keluarga-keluarga kontraktor yang terlibat dalam membangunkan madrasah. Tuan-tuan mungkin rasa pelik.
Saya tak keluar pun satu sen untuk buat apa yang ada di sekolah yang kami bina. Kontraktor yang terlibat itulah yang carikan dana. Sahabat kita yang daripada Kelon Terengganu yang pakai baju hijau ni, tuan-tuan, dia yang berusaha keras mencari dana untuk pembinaan tersebut. Saya kadang-kadang saya menangis, saya teriak tengok apa yang mereka buat. Dan saya pernah tanya mereka, kenapa hampa tolong aku? Tanah ni nama aku, orang wakaf atas nama aku. Pasal apa hampa tolong aku? Dia kata apa? Dia kata, kami nak masuk syurga Ustaz dengan jalan ini. Kami nak duduk syurga yang sama besok dengan orang yang baik-baik. Saya kata, jika itulah niat kalian, maka Allah akan kurniakan kalian jannah Allah. Pagi tadi saya sembang, dia kata, Ustaz, boleh tak, dia kata, kita nak beli untuk buat apa, tapak asrama satu lagi, ya, satu tapak kita ada 3 fasa, 2 fasa telah kita konkret, satu fasa je lagi tuan-tuan yang kita tak selesai. Jadi apa yang dia sebut pada saya pagi tadi, Ustaz, saya sebenarnya malu nak bagi tahu, tapi saya tak mau kecewakan orang yang berusaha sungguh-sungguh. Boleh tak bagi tahu, Ustaz? Kita hanya perlukan 15,000 saja untuk kita selesaikan tapak satu lagi. InsyaAllah hak kendian tu kita cerita kendian. Jadi jika tuan-tuan ingin sama-sama dengan kami untuk selesaikan 15,000 tu, tuan-tuan jumpa terus dengan sahabat kita yang pakai baju hijau ni. Saya tak mau pegang duit tuan-tuan. Tuan-tuan bagi kat dia, tuan-tuan urus semua, minta nombor telefon dia, tuan-tuan sembang dengan dia, ya. Sebab saya percaya kat semua orang dalam dunia ni, ya tuan-tuan, tuan-tuan jangan kata Ustaz ini tak ada dah. Dialah keluarga saya, dialah adik saya, dialah semualah dialah maknanya. Jadi tuan-tuan jumpa dia nanti. Tuan-tuan jangan jumpa saya tak mau berkisah pasal ni. Nah, baik. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami minta maaf, kami minta ampun atas segala dosa kami, atas segala kesalahan kami. Kami telah lama tinggal dengan Engkau, ya Allah. Kami telah lama lupakan Engkau, ya Allah. Tolonglah kami untuk kami dapat tidak melupakan Engkau lagi dalam setiap detik dan setiap saat umur kami, agar besok tatkala kami sakaratul maut, kami tidak melupakan Engkau lagi, ya Allah. Ya Allah, boleh tak tolong kami untuk kami dapat sentiasa bersama-sama dengan Engkau, ya Allah, agar kami tidak lagi meninggalkan Engkau seperti mana zaman silam kami, zaman muda kami. Kami telah lama tinggalkan Engkau, ya Allah. Walaupun kami meninggalkan Engkau pada umur kami, Engkau tak pernah tinggalkan kami. Engkau tak pernah lupakan kami. Engkau terlalu baik pada kami, ya Allah. Ya Allah, maafkan kesilapan kami itu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami janji, kami takkan ulangi akan segala kesilapan kami. Tetapi kami tidak kuat, ya Allah. Tolonglah beri kami kekuatan. Tolonglah bantu kami, ya Allah. Tolonglah pimpin tangan-tangan kami dan hati kami, agar kami terus istiqamah. Untuk kami sentiasa ingat kepada Engkau. Untuk kami tidak lupakan Engkau lagi, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, boleh tak Kau jadikan kami hamba Engkau yang baik? Tolonglah, ya Allah. Ya Allah, kami mohon, jika ada nama kami di pintu neraka Engkau, ya Allah, tolonglah padamkan nama-nama kami, ya Arhamar Rahimin. Dan tolonglah tuliskan nama-nama kami
di pintu syurga-syurgamu ya arhamar rahimin. Ini adalah permintaan kami ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.